Assalamualaikum warahmatullahi. What's up guys? Ada satu option lain yang mana kalau katakan korang tak boleh nak install Laragon, ada satu lagi development stack untuk PHP MySQL iaitu XAMPP, XAMPP. So XAMPP ni adalah development stack yang sama juga macam Laragon. Dia ada dalam tu PHP, ada MySQL, ada Apache Web Server dan beberapa option lain lah. Tapi yang penting adalah web server, Apache Web Server, PHP dan juga MySQL database. So kat mana korang nak download ni? Di apachefriends.org. Download di apachefriends.org. So tunjuk terus kepada dia punya website. So ini adalah apachefriends.org yang mana korang boleh download web server ataupun development stack yang nama dia XAMPP. Nama dia XAMPP, XAMPP. Bukan XAMPP, XAMPP, XAMPP. So ini adalah version untuk Windows. Rasanya dia support untuk Windows 8, Windows 10, mungkin Windows 7, saya tak pasti. Tapi sekarang ni saya try install dalam Windows 10. So, siapa-siapa yang ada masalah dalam Laragon, install dalam Windows 8, mungkin ini adalah option yang lebih baik lah untuk menggantikan Laragon. Okey, download di sini untuk version 64-bit. Dia akan provide Linux yang terkini, PHP yang terkini, bukan Linux. So klik di sini and then dia akan download. Mungkin download ambil masa sikit sebab file dia agak besar, 156 megabyte di sini. So zoom kejap. Tu. So nanti kalau katakan selepas dia habis download, kita boleh klik di sini untuk terus install ataupun kita boleh rujuk dalam download list, file download list dan kita execute dari situ pun boleh. So tempat kat mana nak kena install Laragon, XAMPP. Tempat kat mana nak install XAMPP, directory dia adalah pada C pun boleh, D pun boleh. Okey, C pun boleh, D pun boleh. Tapi jangan letak dalam program files ya. Jangan letak dalam program files. Letak di luar program files. So hampir habis dia punya download file. Hampir habis. Tunggu sekejap. Tunggu sekejap. Okey, done. Alhamdulillah. So klik open file di sini. Dan kita biarkan Windows untuk install. Klik yes. Okay, dia keluarlah Bitnami ke apa ke. Ni yang promote dia Bitnami. Company di belakang XAMPP ni adalah Bitnami yang provide sponsor. Okay, you seem to have antivirus running. This may slow down or interfere the installation, blah blah blah. Korang boleh off antivirus sekejap ataupun boleh juga klik yes. Better untuk korang klik disable antivirus sekejap saja, temporary disable. Okay. So ini yang saya bagi tahu, jangan install dalam program files, install dalam C directly. Nanti kita akan lihat macam mana nak tweak location dia. Klik next. Okay, kita akan ada MySQL, FTP, Mercury, ni semua tak. Yang penting adalah server MySQL dengan PHP. Yang lain tu just install je lah default. XAMPP. Ni nampak ni. Kalau dia insist nak install dalam program files, cuba elakkan. So pastikan install dalam C XAMPP. Kalau nak tukar, klik di sini. Klik di sini untuk browse. Tapi dia dah bagi C XAMPP. So gunakan saja di sini. Dan klik next. English next. Learn more. Ini tak payah. Klik. Uncheck. And then next. Setup is now ready. Next juga. So dia akan provide installation wizard. So kita tunggu sekejap.
Sekejap sementara tu senyum. Atau boleh buat kopi. Sekejap saja. Dia apa-apa development stack untuk web application PHP ni adalah web server, tak kiralah Apache ke Nginx. Default yang basic adalah Apache, kemudian kita akan perlukan PHP interpreter, juga dah ada dalam XAMPP, diinstall sekali, dan juga kita perlukan database sama ada MySQL ataupun Postgre. Kenapa MySQL atau Postgre? Sebab tu antara yang open source dan available for free, jadi dia boleh masukkan sekali dalam distribution XAMPP ni lah. Sebab itulah kita tak nampak dalam XAMPP distribution ada Oracle ataupun Microsoft SQL. Sebab Microsoft SQL, Oracle tu adalah proprietary. Jadi tak sewenang-wenangnya dia akan masukkan ke dalam kita punya XAMPP. So, do you want to start the control panel now? Yes, finish. So kita dah dapat, kita minimize yang lain. Kita minimize yang lain. Dan kita ada apa? Ini, okay. So kita ada apa ni? Sekejap So kita ada apa namanya ni? XAMPP control panel. XAMPP control panel. So apa yang penting sekarang ni adalah kita just tekan start pada Apache. Apache ni adalah untuk kita turn on web server, dan juga dalam tu sekali ada PHP interpreter. Dan satu lagi kita ada MySQL. MySQL start juga. Ini mungkin later korang pakai, kalau tak start pun boleh juga. Kalau tak nak start MySQL sekarang ni pun tak apa, no problem. Dia adalah optional. Korang boleh stop ataupun start pun boleh. So, apa yang penting kat dalam XAMPP control panel ni, selain kita dah tahu start, kalau katakan keluar pop-up firewall, pastikan korang allow. Okay, kalau katakan ada keluar pop-up firewall, korang just allow service. Allow je lah. Okay, allow. Okay, pastikan korang allow. And then, apa lagi? Yang penting sekarang ni adalah macam mana korang nak lihat dia punya web root. So, dalam folder Explorer ni adalah web root. Yang mana bila kita klik Explorer ni, klik dia di sini, dia akan tunjukkan di mana dia letakkan XAMPP installation folder. XAMPP installation folder. Dan perhatikan dalam htdocs. So, htdocs ni kalau bandingkan dengan Laragon gunakan www folder. Dia adalah web root. Dalam XAMPP, dia gunakan folder name default htdocs. So, bezanya kat situ sajalah. Bezanya kat situ antara Laragon dengan siapa namanya tu? XAMPP. Ni. Ini adalah kita punya web root. Jadinya, kalau kita nak letakkan apa juga file PHP HTML, masukkan dalam htdocs. Jadi, korang masuk ke dalam folder htdocs. Okay. Satu cadangan adalah kita remove index PHP. Remove je, no problem. Just remove. Remove tu maksudnya kita right click dan delete. Mana delete? Delete. Okay. Right click dan delete. Index.php tadi ada. Kan? Index.php tadi ada. Kita right click dan delete. Okay. Kita buang dia. Buat yang tu dulu. Dan kemudiannya yang penting juga kita right click
right click pada tempat kosong ni dalam folder htdocs. Kita create new folder. Okay. So kat sini kita akan buat test folder, test PHP. Contoh dia lah. Okay. So kita create satu folder dalam htdocs. Satu nama folder test PHP. Contoh dia. So test PHP. So dalam test PHP ni masih kosong lah. No problem. Then apa yang penting lagi adalah kita akan buka kita punya Sublime kita, ataupun boleh cari di sini Sublime. Okay. Sublime. Okay. Dan yang penting macam biasa, kita open folder test PHP tadi. Klik di sini, open folder. Dan kita cari dalam folder czem. Kita cari dalam C sebab kita install C dalam czem. Dan kita masuk juga ke htdocs. Dan masuk ke Xen, masuk ke htdocs. Nampak? Dan kemudian kita masuk ke dalam test PHP. So ini adalah folder untuk kita create kita punya PHP file ataupun HTML file. Then select folder. Pastikan Xen, htdocs, test PHP, dan select folder. Zoom out sekejap. Tutup Sublime yang lama ni. Okay. So dalam ni kita akan cuba punch in kita punya PHP script. Simple PHP script. Macam ni. Okay. So PHP ditandai dengan dengan simbol inilah. PHP ditandai dengan simbol ini, buka dan tutup. So let's say korang ada HTML di atas ataupun di bawah, no problem. Yang penting yang ni. Dan kita boleh type echo. Hello PHP. Ni contoh. Okay, dan kita lihat apa date untuk hari ni. Okay. Date. Apa date hari ni? Dan pastikan save. File save. Zoom kejap. Save. Masukkan dalam tadi folder kita adalah C, Xen, dan htdocs dan test PHP. Okay, dan letak nama di sini hello.php. Dalam folder mana? Xen, htdocs. Czem, htdocs. Test PHP ni folder baru yang kita buat dalam htdocs. Then okay, kita dapat format yang lebih kurang macam tu lah, coloring macam tu. Jadi ke tidak, kita test dalam browser. So korang boleh gunakan Chrome. Okay, gunakan Chrome untuk test dan locate di mana okay, tak ada kat sini. So locate di mana kita punya localhost, which is korang boleh spell macam tu lah, localhost. Okay, korang boleh spell localhost pada browser. Okay, pada link atas ni kita spell out localhost. LOCALHOST. Enter. Dan korang akan nampak something like this. Kita ada folder test PHP. Dan kita ada file tadi hello.php. So ini macam mana korang test korang punya PHP file. Ada error. Oh, okay, no problem. Ada error. Ni biasalah.
at least one parameter. Oh, ini kita terlupa dia punya format. Okay, so kembali kepada ini error message, sebenarnya warning je pada line ketiga. Don't worry, kita pergi balik kepada kita punya PHP script dalam subline. So ini kita kena mention dalam date function, kita kena mention dia punya format. Contohnya kita letak day minus day month year. So ini adalah format untuk kita display date hari ini. Day sengkang diikuti dengan month, sengkang diikuti dengan year. So kita save dia, dan save file save. Jangan save as, pasal kita dah save sebagai hello.php kan. Kita dah save sebagai hello.php, so save sajalah. Dan kita kembali kepada browser kita dan refresh. See, date Julai. Okay. So kita adjust balik dari punya formatting. Ctrl S, kembali kepada browser dan Ctrl R. Refresh. See? So itu kaedah macam mana kita install XAMPP, kemudian macam mana kita tulis PHP dalam XAMPP localhost. Ingat, htdocs. Okay guys, setakat itu saja. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.